tolong Cik Zahir, dia sakit sangat. Dia tak tahan. Tolong bawa dia ke hospital, Cik Zahir. Eh, kalau kau nak pergi sangat hospital tu, kau pergilah! Aku takkan lepaskan kau, Zahir. Aku sanggup mati kat tali gantung kalau aku perlu bunuh kau sekali. Ya, aku nak tengok Mama Adif, ya. Dian. Dian, kau kena kuat, Dian. Kau kena bangkit, Dian. Kan dia tu milik kau, Dian. Milik kau, Dian. Allah, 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 Allah.